Aku tak ada masa nak sembang hang dalam masa. Aku nak sebut ni calon-calon bagi pelakon wanita filem popular. Adalah calon-calon kategori pelakon filem wanita popular. Emma Maembong, Fathia Latiff, Nilofa, Nur Ristina, Siti Saleha, gadis Melayu terakhir semuanya. Rasa-rasa anda siapa ya? Pemenang pelakon wanita popular filem. Mudah-mudahan ya Allah berkat menang malam ni jadilah menantu aku. Fathia Latiff. Alhamdulillah, syukran pada Allah, Maha Mengasihani, Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada ibu bapa saya dan kepada semua kawan-kawan saya, fan club. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak kepada Jekyll